SMK 1 Bino. Gaden. Iya, sorry, Gergan Para. Iswa, kami, sebagai, penjuru. Siap, sebagai, penjuru. Pasukan, pasukan, kumpul. Jalan,
Siap. Yang panjang. Dua. Kali belok kiri. Dan. Dan kau. Biasa. Dan. Dua. Kali belok kanan. Dan. Langkah tegap. Jalan. Hormat. Kanan. Tak. Tegap. Tak. Langkah. Biasa. Jalan. Belok kanan. Jalan. Balik. Kanan maju. Jalan. Lintang. Kiri maju. Jalan. Bandung lautan api. Tutup. Polisi. Siap. Baik.